Okay, baiklah, hari ini saya nak kongsikan cara nak buat kotel latna. Jom kita mula. Bahan-bahan yang diperlukan adalah kotel. Ini untuk dua orang makan ya. Kicap, tak kisah jenama apa. Sedikit bawang putih, bunga kubis dan carrot. Okey, ni telur, ayam, sotong, daging dan boleh tambah udang. Daun sup yang telah dipotong. Okay, tepung jagung, lada putih dengan lada hitam. Okey, kita perlukan sos tiram. Sos tiram ni tak pakai banyak pun. Okey, jom kita mulakan. Okey, boleh masukkan kotel ke dalam kuali. Nak terkeluar pula. Okey. Seterusnya masukkan kicap. Agak-agak lah. Okey, seterusnya boleh tambahkan sedikit air. Selepas tu boleh kacau-kacau sikit supaya kicap sebati dengan kotel. Okey, bila dah masak boleh ketepikan dan proses untuk buat kuah pula. Tumbukkan sedikit bawang putih. Okey, masukkan minyak ke dalam kuali. Tak perlu banyak sangat ya minyak. Dan boleh tumis bawang putih yang kita tumbuk tadi. Kacau-kacau bagi bawang putih tu masak sikit. Jangan sampai hangit ya. Okey, lepas tu kita boleh masukkan ayam. Okey, boleh masukkan daging. Masukkan lada putih. Agak-agaklah, jangan banyak sangat. Bahan penting untuk kotel latna adalah sos tiram. Sos tiram pun letak agak-agak je lah. Boleh kacau-kacau, okey. Next, kita boleh masukkan sayur-sayur yang kita potong tadi. Okey, boleh masukkan air. Air ni agak-agak untuk berapa orang nak makan. Macam saya, dua orang nak makan, saya buat sikit je lah. Boleh masukkan lada hitam. Okey, secukup rasa. Masukkan garam. Masukkan gula. Satu sudu. Dan biar masak seketika. Boleh masukkan telur. Untuk dua orang makan, saya letak dua biji lah. Dah masukkan telur, pastikan jangan pecah ya. Step terakhir, boleh masukkan tepung jagung yang dah dibancuh supaya kuah akan jadi lebih pekat. Last kali, saya masukkan sotong. Untuk step terakhir ni, boleh je nak masukkan sawi. Bagi sesiapa yang suka pedas, bolehlah tambah cili yang dipotong ataupun ditumbuk. Kuah dah siap, bolehlah dihidang. Senang je sebenarnya nak buat kotel latna ni. Guna bahan yang ada kat rumah je. Tak payah nak beli dah lepas ni. Terima kasih yang sudi support video saya. Boleh like dan subscribe. Never wanna play happy families with you, but I like it.